audio. Adakah Nabi Isa AS mati di salib? Bismillahirrahmanirrahim. Berdasarkan kepada hukum syariat Musa, laknat Tuhan akan menimpa orang yang mati di salib. Sebagaimana diterangkan dalam Bible, maka janganlah mayatnya dibiarkan semalam malaman pada tiang itu. Tetapi haruslah engkau menguburkan dia pada hari itu juga. Sebab, seorang yang digantung terkutuk oleh Allah. Janganlah engkau menajiskan tanah yang diberikan Tuhan, Allahmu, kepadamu menjadi milik pusakamu. Ulangan bab 21 ayat 23. Juga di dalam kitab ulangan, bab 13 ayat 15, kita dapati, Bunuhlah setiap alinujum atau nabi yang menyuruh kamu menentang Tuhan yang telah menyelamatkan kamu dari Mesir semasa kamu menjadi hamba abdi. Orang seperti itu adalah iblis yang menyesatkan kamu dari kehidupan yang diperintahkan Tuhan. Dia harus dibunuh untuk menyelamatkan kamu dari iblis itu. Dengan itu, orang-orang Yahudi telah berusaha bersungguh-sungguh untuk membunuh Yesus di tiang salib supaya akan menjadi bukti berdasarkan syariat mereka bahwa beliau adalah di laknat Tuhan dan seorang jahat yang menyesatkan manusia daripada perintah-perintah Tuhan. Kebencian mereka adalah disebabkan Yesus telah menyatakan bahawa orang-orang Yahudi telah lupa ajaran-ajaran yang sebenar yang Tuhan telah kirim melalui nabi-nabi terdahulu dan mereka telah dipanggil guru-guru hukum sebenarnya adalah orang-orang munafik yang membawa manusia jauh dari Tuhan. Dan apabila kamu berdoa Janganlah berdoa seperti orang munafik. Mereka suka mengucapkan doanya dengan berdiri dalam rumah-rumah ibadat dan pada lingkungan-lingkungan jalan raya supaya mereka dilihat orang. Matius bab 6 ayat 5 Celakalah kamu, hai ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi. Hai kamu orang-orang munafik, karena kamu menutup pintu kerajaan surga di depan orang. Matius 6 bab 23 ayat 13 hingga 14. Dengan itu, dapat dilihat betapa pentingnya bagi guru-guru hukum untuk dapat menyalipkan Yesus. Kalau mereka dapat menggantungnya di tiang salib, maka mereka dapat mendakwa bahwa beliau adalah orang yang jahat dan seorang yang dilaknat Tuhan. Malangnya orang-orang Kristen sendiri pun percaya bahwa kematian Yesus adalah terkutuk Karena berdasarkan pendapat mereka, Kristus telah menebus dosa kita dari kutub hukum Taurat dengan jalan menjadi kutuk karena kita. Sebab ada tertulis, terkutuklah orang yang digantung pada kayu salib. Galatia bab 3 ayat 13. Tetapi mereka percaya, beliau kemudian hidup lagi dari kematian pada hari ketiga, berjumpa dengan beberapa murid dan kemudian naik ke langit. Al-Quran suci, kitab suci orang-orang Islam menyangkal kedua-dua kenyataan ini. Orang-orang Yahudi mengatakan, Sesungguhnya kami telah membunuh Al-Masih Isa anak Maryam, Rasulullah. Padahal mereka tidak membunuhnya dan tidak pula mematikannya di atas salib. Akan tetapi disamarkan kepada mereka seperti yang telah mati di atas salib. Dan sesungguhnya orang-orang berselisih tentang hal ini Nasyaya mereka ada dalam keraguan tentang ini mengenai kematian Isa di atas salib. Mereka tidak mempunyai pengetahuan yang pasti tentang ini, melainkan menurutkan sangkaan belaka dan mereka tidak membunuhnya dengan yakin. Dengan itu, satu penelahan yang teliti terhadap Bible mestilah dilakukan untuk mengenal pasti apakah yang sebenarnya berlaku Pertama sekali, kita perlu melihat nubuatan Yesus. Tetapi jawapannya kepada mereka, anggatan yang jahat dan tidak setia ini menuntut satu tanda. Tetapi kepada mereka tidak akan diberikan tanda selain tanda Nabi Yunus. Sebab seperti Yunus tinggal di dalam perut ikan tiga hari tiga malam. Matius bab 12 ayat 39 hingga 40. Dalam Lukas Bab 11 ayat 29 hingga 30 juga tertulis, Mereka menghendaki suatu tanda, tetapi kepada mereka tidak akan diberikan tanda selain tanda Nabi Yunus. Sebab seperti Yunus, tanda bagi orang-orang Naniwi, demikian pula anak manusia akan menjadi tanda untuk anggatan ini. Satu hal yang harus kita perhatikan ialah, bahawa jangka masa bukanlah satu hal yang penting sebab di dalam visi lokus, jangka masa telah tidak disebutkan. Hal yang penting adalah bahawa sebagaimana Nabi Yunus masuk ke dalam perut ikan besar dalam keadaan hidup, berada dalam perut ikan dalam keadaan hidup dan keluar dari perut ikan dalam keadaan hidup. Demikian juga berdasarkan nebuatan ini, bahawa Yesus akan masuk ke dalam perut bumi dalam keadaan hidup berada di dalam perut bumi dalam keadaan hidup dan keluar dari perut bumi dalam keadaan hidup juga. Dalam kata lain, nebuatan ini bermakna bahawa orang-orang Yahudi akan mengalami kegagalan di dalam usaha membedu Yesus dan akan mengalami kegagalan dalam rancana untuk memperlihatkan bahawa beliau adalah musuh dan dilaknat Tuhan. Sebagaimana telah diterangkan sebelum ini, bahawa mati di atas salib berdasarkan hukum Musa bererti satu kematian terkutuk. Dalam bahasa Ibrani, laknat berhubungan dengan hati dan saat se seorang dipanggil terkutuk kalau hatinya telah berpaling jauh dari Tuhan, telah menjadi begitu kotor sehingga antara dia dan Tuhan tidak ada lagi cinta yang tertinggal, hanya benci dan permusuhan. Sebab itulah iblis dipanggil terkutuk. Dengan itu perkataan ini sekali-kali tidak sepatutnya digunakan untuk seorang hamba Tuhan yang suci. Apalagi untuk Yesus. Bahkan kita tidak dapat membayangkan sedikit pun bahawa hati Yesus telah begitu jauh dari Tuhan. Sehingga yang tinggal antara beliau dan Tuhan hanya permusuhan. Semua yang dapat kita katakan adalah bahawa ketika orang-orang Kristian membuat doktrin mustahil ini Waktu itu mereka belum mengetahui apa erti yang sebenarnya menjadi orang yang dilaknat. Penelaahan Al-Quran dan Bible sebaliknya mengemukakan bahawa Jesus mempunyai hubungan cinta yang sangat istimewa dengan Tuhan. Kemudian bagaimanakah konsep yang tidak suci ini ditunjukkan kepada hati Jesus? Tanpa keraguan hal ini menunjukkan bahawa perlu sekali beliau harus diselamatkan dari kematian terkutuk di atas tiang salib. Oleh karena itu, kita dapati Yesus berulang kali berdoa kepada Tuhan bahwa dia harus menyelamatkannya dari kematian ini. Maka ia maju sedikit, lalu sujud dan berdoa. Katanya, Ya Bapakku, jikalau sekiranya mungkin, biarlah cawan ini lalu daripadaku, tetapi janganlah seperti yang kuhendaki melainkan seperti yang engkau kehendaki Matius bab 26 ayat 36 hingga 42 Mark bab 14 ayat 33 hingga 36 Lukas bab 22 ayat 41 hingga 44 Doa-doa ini dipanjatkan oleh Yesus dengan penuh kesedihan Di dalam versi Matius menyatakan kesedihan dan kedukaan menguasai dirinya dan ia berkata kepada mereka, Hatiku sangat sedih, seperti mau mati rasanya. Hal ini diulang lagi di versi Markus. Di dalam Lokus tertulis, di dalam keadaan yang amat sedih, beliau berdoa dengan lebih bersungguh-sungguh. Keringat beliau bertitisan ke bawah seperti titisan darah. Kalau kita mempercayai doktrin orang-orang Kristen -orang bahwa penderitaan dan kematian di salib dengan tujuan untuk membebaskan manusia dari dosa, maka kenapa Yesus begitu takut untuk mati dan beliau lebih suka cawan penderitaan ini dijauhkan darinya? Kalau beliau percaya bahwa tujuan beliau untuk menebus dosa-dosa umat manusia melalui penderitaan dan kematian, beliau seharusnya menerima kematian seperti itu dan bukan meminta untuk menghindarinya sebenarnya beliau tidak takut kepada kematian mereka yang datang dari Tuhan tidak pernah takut mati bahkan selalu bersedia menyerahkan dirinya untuk Tuhan mereka hanya satu hal yang membimbangkan Yesus adalah bahawa kematiannya di kayu salib akan menodai beliau pada pandangan orang-orang Yahudi sebagai orang yang dilaknat Tuhan dan hal-hal ini akan menjadi penghalang bagi mereka untuk beriman kepada beliau. Inilah satu-satunya sebab kenapa orang-orang Yahudi sampai sekarang tidak percaya Yesus sebagai Al-Masih. Memang benar bahawa dalam doa-doanya beliau berkata, Namun begitu bukannya kendakku, melainkan kendakmu juga. Ini hanya memperlihatkan bahawa hubungan beliau dengan Tuhan adalah seperti hubungan hamba dengan Tuhan. Yang apa saja Tuhan putuskan, hamba akan mematuhi. Doa-doa Yesus -doa pun menimbulkan pertanyaan bahawa kalau beliau sebahagian dari ketuhanan, maka kepada siapa beliau meminta pertolongan? Kepada dirinya sendiri? Kita mengetahui bahawa Yesus mempunyai keyakinan sepenuhnya yang doa-doa beliau pasti mendapat jawapan. Beliau berulang kali menerangkan pada murid-murid beliau, bahwa Tuhan selalu mendengar doa-doa hamba-hambanya yang benar. Dan apa saja yang kamu minta dengan doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Matius bab 21 ayat 22 Atau kau sangka bahwa aku tidak dapat berseru kepada Bapakku supaya ia segera mengirimkan lebih dari 12 pasukan malaikat membantu aku? Matius bab 26 ayat 53 Lalu Yesus mengadah ke atas dan berkata, Bapa, aku menyukupkan syukur kepadamu, karena engkau telah mendengarkan aku. Aku tahu bahwa engkau selalu mendengarkan aku. Yohanes bab 11 ayat 41 Jadi kalau Tuhan selalu datang menolong kekasihnya, Yesus, maka apa yang terjadi bila beliau benar-benar memerlukan pertolongannya? Kita percaya Tuhan telah datang untuk menolong Yesus. Kalau Dia tidak mendengar anaknya yang terkasih, bagaimana dapat Dia mendengar doa doa makhluk biasa seperti kita? Kita dapati dalam Lukas Bab 22 ayat 43, maka seorang malaikat dari langit menampakkan diri kepadanya untuk memberi kekuatan kepadanya. Kejadian ini terjadi ketika Yesus berdoa supaya cawan kematian dijauhkan. Dalam keadaan yang sangat menyedihkan itu malaikat datang untuk memberi hiburan dan kekuatan kepada Yesus, bahawa Tuhan tidak lupa kepadanya dan pasti datang menolongnya. Begitu juga di dalam Ibrani bab 5 ayat 7. Dalam hidupnya sebagai manusia ia telah mempersembahkan doa dan permohonan dengan ratap tangis dan keluhan kepada Dia yang sanggup menyelamatkannya dari maut dan kerana kesalehannya ia telah didengarkan. Dalam hal demikian, sangat jelas menunjukkan bahawa pertolongan Tuhan sesungguhnya telah datang. Ini merupakan kenyataan bahawa Tuhan yang Maha Berkuasa tanpa sedikit pun keraguan menerima doa-doa khasnya bila hamba-hamba yang setia lagi tertekan pergi ke pintunya. Dia melayani mereka dan menolong mereka melalui cara yang luar biasa. Bagaimana mungkin bahwa doa Yesus yang diucapkan dengan penuh kesedihan tidak diterima? Tidak, doa-doa itu telah diterima. Tuhan telah menyelamatkannya. Tuhan telah menciptakan keadaan-keadaan langit dan bumi untuk menyelamatkannya. Maka Tuhan berdasarkan sunnah kebiasaannya telah mendengar doa-doanya. Orang-orang Yahudi telah dibuktikan salah apabila mereka menyalib Yesus bilamana mereka mendakwa mengapa Tuhan tiap menyelamatkannya sebagaimana tertulis dalam Matius bab 17 ayat 41 43 demikian juga imam-imam kepala bersama ahli-ahli Taurat dan tua-tua mengolok dia dan mereka berkata orang lain dia selamatkan tetapi dirinya sendiri tidak dapat ia selamatkan ia ya raja Israel baiklah ia turun dari salib itu dan kami akan percaya kepadanya ia menaruh harapannya kepada Allah baiklah Allah menyelamatkan dia jikalau Allah berkenaan kepadanya kerana ia telah berkata aku adalah anak Allah dan sesungguhnya kita akan melihat bahawa Tuhan telah menyelamatkannya dan telah datang untuk menyelamatkannya orang-orang Yahudi telah gagal dan al sihi telah menang Jesus tahu bahawa beliau akan diselamatkan tapi kurang faham bagaimana hal ini dilakukan. Orang-orang Yahudi telah membuat rencana untuk menyalibnya, tetapi Tuhan mempunyai rencana lain. Sebagaimana Al-Quran Suci menyatakan, Surah 3 ayat 55, Dan mereka meyakini musuh-musuh Al-Masih membuat rencana, dan Allah pun membuat rencana. Dan Allah adalah sebaik-baik perancana akhir bahagian 1